السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى كافة الأنبياء والمرسلين وإلى جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وبصفة خاصة إلى روح الإمام. حجة الإسلام أبي حامد محمد بن محمد الغزالي التونسي وإلى روح الشيخ أحمد فهمي بن زمزم البنجري النجوي المالكي وإلى أرواح مشيخنا ومعلمنا وقرباتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفعاتهم على هذه النية وبكل نية صالحة. وإلى حضرة النبي وآل النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. أهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد Apa teman-teman dan puan-puan, dan semua yang saya cintai dan kasihi kerana Allah Subhanahu wa taala di petang hari ini mudah-mudahan semua dalam keadaan sehat dan afiat kalaupun ada yang sakit semoga Allah Subhanahu wa taala berikan kesembuhan untuknya Allah afiatkan dia serta Allah afiatkan kita semua di dunia dan di akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Dan Mohon maaf telefon. Lambat sikit masuk. Lambat banyaklah masuk dalam live ni sebab saya sakit perut tadi. Allahuakbar. Apa-apapun syukur pada Allah masih lagi kita dapat kembali berjumpa di petang hari Isnin ini dalam program kita iaitu program TAIQ yang mana pada petang hari ini kita berada pada episod yang ke-202. Masya-Allah. Alhamdulillah. Dan kita masih lagi berada dalam perbahasan tajuk tentang adab Iaitulah fasal yang kelima Membahas tentang adab kepada seluruh manusia Dan manusia yang ramai ini dibahagikan kepada tiga kata Imam Al-Ghazali Yang pertama ialah Al-Majuhulin Al-Majuhulin ini orang-orang yang kita tak kenal yang kedua ialah al-asdiqa ataupun sadiq ini orang yang rapat, kawan yang rapat dengan kita. Yang ketiga ialah al-maarif, yakni orang yang kita kenal. Tapi sekadar kenal saja, nama dia kita tahulah, dia duduk kat mana kita tahulah, dia orang mana, dia kerja kat mana ya kita tahu, tapi tak rapat dengan kita. Ah ha, ni. Dan kepada tiga kelompok orang ni dia ada adab masing-masing lah. Ada adab-adabnya. Yang mana kita telah selesai bahas ialah adab kepada orang yang kita tak kenali. Ada lima yang kita bahas sebelum ini. Jadi maksud adab ini ialah apa yang perlu kita buat ketika kita berjumpa dengan orang yang kita tak kenal. Ah ha, ni berjumpa dengan orang yang kita tak kenal maka ada lima perkara yang perlu kita buat. Ha, ni. Bila kita buat lima perkara ni, insya Allah kita akan selamat dan hidup kita tenang. Selamat di dunia dan selamat di akhirat. Tenang di dunia dan tenang di akhirat. Buat lima perkara ni. Yang mana lima perkara tu saya rasa tak perlulah untuk diulang. Sebab ramai. Ha, sebab semua join dah hari tu kan. Ha, minggu lepas. Maka Uh, lima adab kepada orang yang kita tak kenali itu kita telah pun habis bahas. Di petang hari ini pula kita nak bahas tentang adab-adab uh, perkara-perkara yang berkaitan tentang orang yang rapat dengan kita. Ah uh, ni adab-adab kepada orang yang Rapat dengan kita, yakni kawan rapat kita dan kawan rapat kita ini tuan tuan tak ramai dan saya kata tak perlu pun ramai dan tak boleh pun nak ramai ramai sebab apa? Sebab kita bila nak jadikan seseorang itu sebagai kawan rapat kita kita kena tapis betul betul. Ha, kalau kita tak tapis dia akan menjadi sebab kita kata keburukan menjadi sebab kesedihan dia akan menjadi sebab keburukan di dunia dan di akhirat bukan setakat di dunia saja di akhirat sekali kalau kita tak tapis betul-betul orang yang kita nak jadikan sebagai kawan rapat kita. selalu saya sebut kalau kenalan tu ramai-ramai pun tak apa. Semakin ramai semakin bagus kenalan. tetapi kawan rapat jangan ramai-ramai. Melainkan orang-orang yang ada sifat-sifat tertentu, perangai-perangai tertentu pada dirinya yang nanti Imam Ghazali akan sebutkan dekat sini bila ada wujud Sifat-sifat ataupun perangai ataupun syarat-syarat ni pada diri orang tu baru kita boleh jadikan dia kawan rapat. Kalau tak jangan. Nanti jadu jadi satu penyesalan untuk kita berkawan dengan dia. Nanti akan jadi satu penderitaan untuk kita sebab kita jadikan kawan rapat orang tu. Ah tuan sebab tu kawan rapat ni memang tak perlu ramai-ramai pun. Jangan banyak-banyak. Dan kena tapis dulu. Ha, jadi di sini Imam Al-Ghazali akan mengajarkan kita bukan kita ni jenis Allah sombong tak nak berkawan. Tak, tuan-tuan. Bukan sebab kita sombong tetapi memang kawan ni kita memang kena pilih. Ah ha, kawan ni memang kita kena pilih. Macam pilih suami, macam nak pilih isteri yang tu kita kena pilih betul-betul. Kalau tak ah ha, menanggunglah kita. Ah ha, menderitalah kita. Macam tu juga kawan yang rapat kita nak jadikan seorang tukar rapat kena pilih betul-betul. Maka di sini Imam Al-Ghazali sebelum membahas tentang macam mana adab kita kepada kawan rapat kita yang jumlahnya saya rasa banyak, tuan-tuan. Ha, jumlahnya sangat banyak. Adab kepada kawan rapat ni, perbahasan ini pun perbahasan ini pun panjang, ada 23 adab kepada kawan rapat, tetapi Sebelum membahas adab kepada kawan rapat kita yang nak kita jadikan sahabat kita tu banyak perkara yang Imam Ghazali bahas dalam empat helai perbahasannya. Nak tunjuk kita nak jadikan seseorang ni sebagai kawan rapat kita bukan senang. Dan bila kita dah jadikan dia sebagai kawan rapat kita hak dia terhadap kita perkara yang kita perlu buat kepadanya banyak, tu banyak tuan buat, bukan sikit. Kalau orang yang kita tak kenal tadi, lima je. Eh? Tetapi kalau orang yang dah jadi kawan rapat kita, jadi sahabat kita ada 23 adab yang kita kena jaga. Ada 23 perkara yang kita kena tunaikan kepadanya. Orang yang kita jadikan kawan rapat kita. Ha, tetapi sebelum nak jadikan kawan rapat tu pula, ada kita kata berpuluh-puluh perkara yang kita perlu perhatikan. Sebagai kita kata nak menapis seseorang ni untuk kita jadikan sebagai kawan rapat kita. Ha ni tu puan. Jadi saya rasa agak panjang perbahasan kita membahas tentang macam mana kita nak mencari kawan yang kita boleh jadikan kawan rapat. Ni tak apa, bahasannya memang panjang tetapi kita akan bahas sedikit demi sedikit. Kita tak nak cepat-cepat, yang penting kita faham. Dan selepas ni insya-Allah kita lebih berjaga-jaga lagi. Berapa banyak orang yang menderita hidupnya aa, Jadi rosak hidupnya sebab kawannya tuan Kawan Berapa ramai juga orang yang jadi baik Bahagia dalam hidupnya sebab kawan juga ha, ni. Jadi sebab tu kena jaga dan perhatikan betul-betul Cara memilih kawan macam mana Jadi kita perhatikan sama-sama Apa yang Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala sebut dalam kitab Bilitul Hidayah ni sebelum masuk kepada adab-adab kepada kawan kawan rapat ada empat helai dulu yang dibahaskan di sini membahas tentang cara-cara ataupun tapisan-tapisan untuk kita menjadikan seseorang itu sebagai kawan rapat kita bila dah settle benda ni kita jadikan dia kawan rapat kita maka kita kena tunaikan pula 23 adab tu maka insyaallah kawan rapat yang macam ni membawa kepada kebahagiaan kita di dunia dan di akhirat. Tapi panjang perjalanannya, panjang penerangannya, kita baca satu demi satu dan kita hayati satu demi satu insyaAllah. Baik, yang ada kitab silakan buka pada muka surat 150. Bawah sekali kelompok yang kedua. Yang tak ada kitab boleh uh, boleh dengar saja. Yang belum kongsi-kongsi dulu, yang belum tag nama rakan-kawan, tag nama rakan-kawan dulu. Yang belum tekan like, tekan love, boleh tekan button tersebut sekarang. Dan ada dalam 50 orang yang tak tekan like, tekan love ni. ah ha, boleh tekan sekarang. Ada juga lagi yang belum share ni. Share sekarang. Kalau tak, kita tak gerak ni. Baca kitab ni. <laughs> Baik. Ha, jadi yang tak kongsi-kongsi. Yang tak tag nama rakanan kawan. Tag nama rakanan kawan dulu. Yang belum tekan like, tekan love. Tekan sekarang juga. InsyaAllah. Ha, baru kita boleh teruskan kelas kita di petang hari ini. InsyaAllah. Terima kasih kepada semua yang telah mengongsikan yang dah tag nama rakan dan kawan yang dah tekan like tekan love di petang hari ini bismillahirrahmanirrahim muka surat 150 bawah sekali kelompok yang kedua Imam Al-Ghazali kata adab-adab dengan sahabat karib ha, itu tajuknya atas je bawah tu bukan pun bahasannya belum lagi ha ni Imam Ghazali ajar kita cara mencari kawan untuk kita jadikan kawan rapat macam mana. Kalau kenalan, kenallah nama, duduk kat mana, asal daripada mana, kerja kat mana dah. Itu dah jadi kenalan kita dah. Tapi dia tak jadi kawan rapat kita. Ha, nah, nak jadi kawan rapat, banyak perkara yang kita kena perhatikan. Baik. Apa kata Ibu Ghazali? Muka surat 151. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif <Sessizual> rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi jami'i ulumihi fid daraini amin. Apabila engkau mahu bersahabat, kata Imam Al-Ghazali, nak bersahabat, yakni ada sahabat karib, kawan yang rapat, maka terlebih dahulu, terlebih dulu, hendaklah engkau perhatikan dua tugas. Kena buat dua perkara ni dulu. Nak ada kawan rapat, dua perkara perhatikan. Nih, kita dah hidup ni, nak ada kawan rapat, ataupun sahabat karib, kita kena perhatikan dulu dua perkara kat ini. Ini bukan perhatikan saja tugas engkau kena buat. Baru engkau kita kata boleh dah ada kawan rapat. Kalau tak jangan. Sedih nanti, jadi penderitaan nanti, jadi penyesalan nanti. Dua perkara ni. Apa dia yang pertama? Tugas pertama cara memilih sahabat. Bila nak ada kawan rapat? Satu. Cara memilih kawan rapat ataupun sahabat tu kena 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 betul caranya. Ha, jangan sampai salah pilih. Yang kedua, tugas kedua cara menunaikan hak-hak persahabatan. Adab-adab bersahabat. Bila dah ada kawan rapat tadi, dah kita pilih dan kita pilah, kita tapis betul-betul dapat, maka kita kena tunaikan hak-hak sahabat kita tadi. Ah ha, maksudnya adab-adab kita kepada dia kita kena buat. Masya-Allah buat. Bukan senang eh nak ada kawan rapat ni. Uh, ini bukan senang nak ada kawan rapat Bukan senang nak menjadikan seseorang itu sebagai kawan rapat kita Baik, kita bahas dulu tugasan yang pertama Iaitulah cara memilih sahabat ya, Tugasan pertama, cara memilih sahabat Apa kata Imam Al-Ghazali? Di dalam memilih sahabat, hendaklah engkau perhatikan syarat-syarat bersahabat Maka jangan engkau bersahabat kecuali dengan orang yang layak untuk dijadikan sahabat. Manusia ni ramai, tuan-tuan, berjuta-juta. Yang kenal dengan kita mungkin beratus-ratus, tapi di antara beratus-ratus orang yang kita kenali tadi bukan semua layak untuk kita jadikan kawan rapat. Kita Imam Al-Ghazali, engkau nak jadikan kawan rapat ni perhatikan betul-betul. Ah ni orang yang layak untuk engkau jadikan kawan rapat. Tentulah juga tuan-tuan nak cari isteri, puan-puan nak cari suami. Ramai lelaki kat dunia ni, ramai wanita kat dunia ni, tapi bukan semua boleh dijadikan suami, tapi bukan semua boleh dijadikan isteri. Ah ha, kena perhatikan betul-betul. Macam itulah juga ketika kita memilih kawan. Jangan main berkawan saja. Ha, ada orang main kahwin je. Jangan main kahwin saja. Ha, kena perhatikan dulu betul-betul. Kena tapis dulu betul-betul. Kalau tak menyesal nanti. Sedih nanti. Macam itulah juga memilih sahabat. Ramai orang kat dunia ni. Ramai. Bukan sikit. Kan? Tetapi bukan semua kata Imam Ghazali. Kita aa, kita boleh jadikan dia sahabat. Bukan semua layak untuk jadi sahabat. Ha, ni. I, bukan Imam Ghazali kata. Tetapi itu arahan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa dalam hal ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam al mar'u ala dini khalili kata Nabi seseorang itu akan mengikut agama yakni cara hidup sahabatnya nih seseorang itu akan ikut sahabatnya akan ikut cara hidup sahabatnya perangai kawan tu akan menjangkit dekat kita bukan covid saja menjangkit dan buat perangai kawan tu akan menjangkit dekat kita kita akan terikut-ikut kawan kita tu kita akan terikut-ikut kawan kita kalau perangai kawan yang kita berkawan tadi baik maka akan terikut-ikut kita jadi baik kalau perangai kawan yang kita berkawan dengan dia rapat dengan dia tu tak baik maka kita akan terikut-ikut perangai dia yang tak baik Betul, tu Betul tuan puan Pengaruh kawan ni sangat kuat sebab tu Nabi sebut pendek je Nabi sebut tapi kita kata seluruh pakar di dunia ni mengakui apa yang Nabi sebut ni Al mar'u ala dini khalili pendek je Nabi sebut Al mar'u ala dini khalili Seseorang itu akan mengikut cara hidup kawannya Pendek je Nabi sebut. Tapi tengoklah. Pakar pendidikan, pakar ini, pakar itu. Semua saya rasa 100% setuju. Tanya polis kan. Bila polis ni tangkap budak isap dadah contohnya. Tangkap budak isap dadah ni contohnya kan. Tangkap. Polis akan siasat. Kenapa engkau isap dadah ni? Cuba dengar tuan tuan Saya berani jamin. Kenapa isap dadah? Kawan. Sebab kawan ajak. Sebab kawan ajar. Sebab kawan bagi. Kawan suruh cuba. Tak adanya. Kenapa isap dadah? Cikgu suruh. Tak ada, tak ada. Cikgu tak akan suruh isap dadah. Kenapa isap dadah? Mak ayah suruh. Tak ada. takkan mak ayah suruh anaknya isap dadah. Isap rokok pun tak bagi. Isap dadah lagi lah. Lepas tu, siapa suruh? Kawan. Lepas tu saya sebut, kawan ni pengaruh dia lagi besar daripada mak ayah kepada anak. Kepada seorang. Pengaruh kawan kepada seorang, Jauh lebih besar daripada pengaruh mak ayahnya. Pengaruh kawan kepada seseorang. Jauh lebih besar daripada pengaruh gurunya kepada murid. Pengaruh kawan. Ini ha, jangan main dengan kawan ni. Al-mar'u ala dini khalili. Ha, dan tanya juga orang-orang yang jadi baik. Jadi baik ni. Ha, jadi baik. Subhanallah. Bila kita tanya orang tu kenapa jadi baik. Tu? Oh sebab kawan saya ajar. Tuh. Kawan juga sebabnya Seorang, kenapa jadi rajin eh? ikut Tadarus Quran? Kawan saya ajar. Kenapa bila ada majlis mana-mana salawat, majlis ilmu ke selalu datang? Saya ni kawan saya ni lah selalu ajak. Selalu ajak. Kat mana-mana majlis dia akan hantar jemputan tu dia ajak saya. Akhirnya saya ikut dan dia diterbiasa. Kawan tu buat. Tengoklah. Ha, kan orang tu jadi baik, pengaruh besarnya kawan. Seseorang tu jadi buruk, pengaruh besar dalam hidup dia tu adalah kawan yang mempengaruhi dia. Masya-Allah. Macam tu. Macam tuan-tuan dan puan-puan ni kan. Kenapa suka betul join kelas ilmu ni? Cuba cuba jawab masing-masing. Kenapa suka join kelas ilmu? Ni petang ni dengar. Kan? Kenapa? Kenapa tuan-puan? sebab ternampak dekat FB. Kenapa tuan-puan boleh nampak dekat FB? Sebab ada kawan tuan-puan yang nampak dekat FB. Kelas ni live sekarang ni. Dia tak share pun Tapi kawan tu tengok Tuan-puan jadi tertengok juga Kadang kawan tu share dekat FBD Saya ternampak Jadi saya suka Ustaz Menuntut Ilmu Kenapa join program Istighfar Munajat sebelum subuh Contohnya sebelum subuh tu mampu bangun Istiqamah pula Tiga tahun lebih Kenapa? Saya yakin jawapannya Sebab kawan hmm. Sebab kawan ajak. Sebab kawan bagi tahu Sebab kawan share link dekat saya Sebab kawan tag nama saya Sebab kawan tuan-puan Hebatnya pengaruh kau ni Betul tak? Cuba cuba jawab Sebab apa? Perempuan ni 300 orang lebih join kelas ilmu sekarang ni Sebab apa? Cuba cuba jawab Sebab apa? Oh sebab ha, uh, kan? Sebab saya kenal ustaz lah Kenal saya tu sebab apa? Aha, mesti kawan dulu yang mengenalkan perempuan. Kawan Subhanallah Eh? Ha, uh, kan? Puan Zalifah Ishaq Kawan share uh, ha, tu. Eh, betul kan? Kawan share dulu Subhanallah Kawan Rafi Hamzah. Betul sangat-sangat, Ustaz. -sangat -sangat, kan? Kawan ni pengaruh dia besar tu, buat. Kan? Kalau kita ni kawan dengan orang-orang yang baik, insyaAllah kita jadi baik. Kalau kawan kita tak baik, maka kita akan terpengaruh jadi tak baik. Ha, kata, saya ada ternampak dalam 2-3 minggu lepas lah. Satu video ni daripada Boss James. <laughs> ha, bukanlah ustaz apa. Cuma kata-kata dia tu saya rasa betul sangat. Dia kata apa? Kalau dia kata kita berkawan dengan lima orang yang berjaya, kita ni berkawan dengan lima orang yang berjaya, kita akan menjadi orang yang keenam. Kita akan jadi orang yang keenam yang berjaya. Kalau kita berkawan dengan lima orang yang bijak, kita akan jadi orang yang keenam. Maksudnya orang yang keenam yang bijak. Kalau kita berkawan dengan lima orang kaya, kita akan jadi yang keenam. Maksudnya kita akan jadi kaya juga. Penting tu, kita kata kawan tu penting. Kalau kita berkawan dengan lima orang kaya, kita akan jadi orang kaya yang ke-enam. Tapi dia kata, kalau kita berkawan dengan lima orang bodoh, kita akan jadi orang yang ke-enam. Kalau kita berkawan dengan lima penjenayah, kita akan jadi orang yang ke-enam. Kawan. Pengaruh kawan ni memang besar ha, dalam hidup seseorang. Betul sangat apa yang Nabi sebut. Pendeknya Nabi sebut. Tapi kita kata bila kita perhatikan betul-betul apa yang Nabi SAW cakap ni sangat-sangat betul. Seribu peratus betul. Sejuta peratus betul. Al-mar'u ala dini khalili. Seseorang itu akan mengikut cara hidup kawannya. Ha, ni. Sebab tu, tu Puan Siti Rohani Muhammad Pirus. Ustaz Aslam ajak. Ha, kan? Kawan juga tu. Ha, bukan kawan ci uh, rohani, kawan anak. Ha. subhanallah. Jadi asbab kebaikan eh. Ha ni. Wan Rusita Misran, kawan saya Kak Lina Jamil yang share. Ha. Ha. Kawan teman sebab kawan. Subhanallah. Ha. Jadi besar pengaruh kawan kepada seseorang. Al mar'u ala dini khalili. Baik, seterusnya Falyanzur, maka nasihat Nabi SAW apa kata Nabi? Falyanzur ahadukum man yukhalil. Maka bila kita tahu pengaruh kawan ni sangat besar kepada kita, maka kata Nabi falyanzur, maka hendaklah seseorang itu melihat. Nazara ni melihat dengan penuh perhatian. Memperhatikan betul-betul bahasa kitanya menapis betul-betul man yukhalil orang yang nak dia jadikan sebagai kawan. Apis betul-betul orang yang kita nak jadikan sebagai kawan. Ni. Kita tapis. Seboleh mungkin tapis. Sebab apa tadi? Karena sesuatu pengaruh kawan yang sangat besar dalam hidup kita, maka tapis betul-betul orang yang kita nak jadikan sebagai kawan. Sebab tu saya kata tuan puan, bila dekat FB ni ada kawan-kawan kita yang kadang kita ter terkawan dengan dia Lepas tu dia share benda yang tak elok. Dia share benda yang tak baik. Cepat-cepat blok. Bukan putus selaturahim pun. Kita pun tak kenal dengan dia. Terkawan je. Cepat-cepat blok. Cepat-cepat padam. Haa. Ustaz kenapa pula macam tu? Ha, kalau kita boleh tegur, tegur lah. Ha, kalau kita jenis ni tak boleh tegur tu. Okay. Yeah? Ha, ataupun yang dia share ni tak berfaedah. Apa-apa benda entah. Gosip. Hmm, tentang artis ni, artis tu. Ha, tak ada manfaat. Blok je Nanti kita jadi terpengaruh Kalau kita tak terpengaruh pun Dengan benda yang tak baik Daripada kawan tadi Kita terbiasa Ingat Kalau tak terpengaruh Kita terbiasa Kalau tak terpengaruh Dengan Sifat buruk Kita akan terbiasa Buat Kita akan terbiasa Dengan orang yang berperangai buruk Kan Kawan tu buka aurat Wah, perkara besar ni Buka aurat Tak tutup aurat Benda besar Tetapi sebab setiap hari kita tengok Setiap hari kita nampak kawan tu tak pakai tudung Kita rasa biasa tak pakai tudung tu Kita rasa macam Alah dosa kecil Padahal dosa besar Tapi kita rasa macam Alah tak pakai tudung je pun Itu agama tu tu puan Kewajipan tu Tapi Kita rasa biasa Melihat orang yang tak jalankan kewajipan kan Biasa tengok kawan yang tak solat contohnya tak solat lah. Tinggal solat, dia tak solat ni. Walaupun kita tetap solat, tapi kita jadi terbiasa tengok perkara maksiat tu. Kan? Keburukan. Saya terbiasa dengan benda yang tak baik tu, walaupun kita tak buat, tapi kita jadi rasa macam benda tak baik tu jadi biasa. Itu satu kerugian yang besar dalam diri kita, tuan-tuan. Dan satu bahaya yang besar dalam hati kita besar tu kan kita tetap pakai tudung kawan tu yang tak pakai tudung tapi kita terbiasa tengok dia jadi macam tak pakai tudung ni jadi macam biasa je padahal benda tu luar biasa tapi sebab kita selalu tengok jadi kita rasa macam biasa je ah, biasa je lah tak apalah dia tak sampai hidayah lagi iyalah yang tu hakikatnya macam tu tapi jiwa kita terbiasa dengan keburukan walaupun kita tak buat buruk tapi dah terbiasa tengok orang buat buruk Allahu Akbar tu satu kerugian yang besar pada diri kita semua. puan. Ha ni. kita tak terpengaruh pun tapi kita terbiasa ha, dengan suasana orang buat benda yang tak elok tu itu satu kerugian yang besar untuk kita. Sebab tu kata Nabi, fal yanzur ahadukum man yukhalil. Tengok betul-betul kalau nak jadikan seseorang itu sebagai kawan rapat. Tengok betul-betul. Maka di sini Mang Ghazali menerangkan maksud Nabi kita kena tengok betul-betul tu apa saja. Kalau kita sedang tengok betul-betul siapa orang yang kau nak jadikan kawan. Maksudnya tapis betul-betul. Macam mana nak tapis? Imam Ghazali terangkan di sini satu demi satu. Macam mana nak tapis? Ha? Menjadikan seorang tu sebagai kawan rapat kita. Bila lepas semua tapisan ni, dia layak untuk jadi kawan rapat kita. Bila dah jadi kawan rapat kita, jaga betul-betul dia. Ha? sebab apa? Dia menjadi asbab kebaikan untuk dunia dan akhirat kita. Menjadi asbab kebahagiaan di dunia dan akhirat kita. kawan apa ni? Ha. Sebab tu Nabi sebut fal yanzur mak hendaklah diperhatikan betul betul orang yang nak dijadikan sebagai kawan rapat. Ha. Seterusnya maka apabila engkau mahu mencari sahabat yang engkau jadikan ia sebagai penolongmu dalam menuntut ilmu dan dalam urusan agamamu maka hendaklah engkau tuntut daripadanya yang kau pastikan pada dirinya lima syarat pastikan ada lima perkara ini pada diri orang tu pastikan lima syarat ini ada pada diri orang tu apa ada yang lima tu nanti kita akan bahas satu demi satu tuan puan ha, lepas ni bolehlah dapat kawan rapat kalau dah selesai ni tengok kalau tak kawan biasa je berkawan kawan biasa je kenalan ya dia ni setakat kenalan saja ya saya kena tapi nak jadikan kawan rapat jangan kalau tak cukup lima syarat ni. apa tadi tuan-tuan? Ini akan menjadi satu penyesalan untuk kita. Mungkin menjadi satu asbab kesedihan. Asbab kerugian. Asbab penderitaan di dunia dan di akhirat. Kalau tak cukup lima syarat ni. Ha, jadi kena jaga betul-betul. Kata Nabi. Seseorang itu akan mengikut cara hidup kawannya. Hendaklah kalian betul-betul perhatikan siapa kawan yang kalian nak jadikan siapa orang yang kalian nak jadikan sebagai kawan macam mana maksudnya lima perkara yang Imam Ghazali akan terangkan ni kena ada pada diri orang tu baru kita kata kita boleh jadikan dia sebagai kawan rapat kita insyaallah kita akan bahas pada pertemuan yang akan datang wallahu alam bisawab